Mana nak kaitkan sifat kalam dengan baharu alam ini? Dia sebenarnya dia tak ada kaitan sangat. Ada tiga sifat yang tak ada kaitan sangat. Bukan tak kisah, maksudnya baharu alam ini, alasan dalil akli, dalil akal baharu alam ini, tiga sifat sama basar kalam. Dia tak berapa, tak berapa matching sangat, tapi bolehlah, ha, macam tu aje. Sama basar kalam, dalil akalnya adalah baharu alam ini. Ya, boleh kata gitu, tapi tak, tapi masih lagi boleh dibantah. Boleh dibantah. Tak kuat, tak sekuat qudrah. Qudrah Allah Maha Berkuasa, dalilnya baharu alam ini. Oh, itu betul-betul, itu betul-betul kuat. Malah sifat salbiah sekalipun, Allah itu qidam, dalilnya baharu alam ini. Memang, memang kuat hujah dalil akal baharu alam ini. Tapi tiga sifat sama basar kalam, dia tak berapa ni sangat. Kerana itu dalam kitab-kitab dia akan, dia akan tambah lagi dalil akal baharu alam ini dengan, dengan ayat Quran, dalil naqli. Apa, innallaha sami'ul basir dan sebagainya. Lepas tu wakallamallahu Musa taklima. Jadi tiga sifat ni kaitan dengan baharu alam ini tak berapa kuat. Lebih kuat adalah dalil naqli. Allah sendiri kata dia ada sifat sama' basar kalam. Bila dia kata dia ada, gitu. Itu lagi kuat. Macam mana pun boleh juga kita nak ambil dalil sama' basar termasuk kalam, baharu alam ini, kita boleh ambil secara umum gitu aja. Macam mana? Allah cipta, kita dapat tengok, dapat melihat. Takkan Allah tu buta? Macam tu je. Allah cipta kita boleh mendengar. Takkan pencipta pekak? Allah cipta macam-macam bunyi, macam-macam bunyi yang, yang seronok dia dengar. Macam mana pencipta bunyi tapi pekak? Tak boleh terima akal. Dia ke situ. Baharu alam ini tu dia kaitan dia ke situ. Alam ini iaitu bunyi-bunyian yang sangat banyak. Malah kalau tengok lagu, kejap lagu tu semua sedap-sedap. Bunyian burung sedap, bunyi macam-macam sedap. Penciptanya adalah Allah. Penciptanya adalah Allah. Allah cipta, tiba-tiba Allah pekak. Dia macam tu kaitan dia. Sedangkan kalau kita nak lawan, boleh je. Kalau pekak pun boleh buat bunyi apa? Boleh je lawan. Sebab tu perlu dikuatkan dengan dalil naqli Quran. Macam tu juga melihat Allah cipta makhluk, kaitan dia di antara baharu alam, baharu alam dengan, dengan sifat basar melihat Allah. Allah cipta makhluk dia melihat, lihat, tapi dia sendiri buta. Bila melihat pemandangan yang indah, macam mana nak buat semua pemandangan yang indah kalau dia tu buta? Itu sekadar dari akal. Sebenarnya boleh lawan lagi. Lawan apa? Kalau buta pun boleh buat. Kalau buta dia, dia boleh buat juga. Kalau pekak boleh buat juga alam ni, baharu alam ni semua dia boleh buat. Walaupun dia buta, walaupun dia pekak, walaupun bisu, kalam, sifat kalam bisu, boleh buat juga. Boleh buat alam ini. Sebab tu kata tak kuat sangat dalil tu, sebab dia kena kuatkan dengan dalil naqli Allah sendiri yang kata. Tapi dalil-dalil baharu alam ini, sifat yang lain, memang mantap, memang tak boleh lawan. Allah itu wujud, dalilnya baharu alam ini, tak boleh nak lawan. Tak boleh nak lawan kata ya ke Allah ada, ya ke Allah, ya ke Allah ada. Habis kalau tidak, siapa cipta alam ni? Dia boleh argue dan boleh menang dengan dalil baharu alam ini, sifat selain sifat 13, selain 10 sifat selain daripada 3 tadi tu. Sama basar kalam, sama basar kalam, dia kaitan dia macam tadi aje. Kaitannya Allah makhluk dengan makhluk boleh menyampaikan maklumat, memberitahu apa yang dia nak dekat yang lain, menyampaikan apa yang dia nak, memberitahu apa yang dia nak sampai dekat orang lain melalui perkataan dengan sifat perkata yang ada dekat anak tekak. Boleh sampai, boleh sampai, boleh sampai. Kadang-kadang boleh sampaikan bukan dengan perkataan, dengan perbuatan boleh. Tunjuk penumbuk ni sampai maklumat ke kepala dia. Maknanya kita ada sifat kalam. Jadi tiba-tiba Tuhan yang buat kita yang ada sifat kalam ni, tak ada sifat kalam. Maka tak logik kita kata gitu.
Malah boleh lagi dikritik, iaitu kalau Allah tak ada sifat kalam pun boleh juga buat alam ini. Betul lah. Sebab buat alam ini dengan sifat kudrah, iradah, ilmu, hayah. Buat dengan itu penting. Sebab kalau tak ada iradah, macam dia nak buat? Memang dia, memang baharu alam ini tu memang, memang mantap dia punya hujah baharu alam ini dengan sifat-sifat yang lain. Tapi sama pasal kalam, dia perlu dibantu dengan dalil naqli. Dah kita dah percaya sifat-sifat Allah yang lain, wujud kidam bakok sama, wujud kidam bakok mukhalafah dan sebagainya yang lain tu. Kemudian yang kita telah percaya 10 sifat tadi tu, Tuhan yang mempunyai 10 sifat yang kita percaya tadi tu, dia kata dia ada sama basar kalam. Tak nak percaya lagi. Ha, gitulah. Kena percayalah, sebab kita dah percaya dia tu ada. Kita dah percaya yang lain-lain dan kita dah percaya dah dia berilmu dan sebagainya, dan dia bagi tahu dekat kita dia ada sifat sama basar kalam. Maka kita percaya. Macam mana boleh kita tak percaya sedangkan kita percaya 10 sifat yang awal-awal yang lain tu? Ha, kerana itulah hubungan ataupun hubung kait dia tak berapa, tak berapa ni lah. Baharu alam ini tu tak berapa sangat. Ha, tapi boleh je. Boleh je fardhu ain. Cuma tak berapa sangat.